Assalamualaikum guys. Okay, welcome back to channel. Okay, hari ni selepas dah tukar kabel cozy, air filter, lepas tu hari-hari lah merembat sebab motor tengah sedap kan. So sekarang ni dia mengalami masalah, iaitu auto sensor. Auto sensor ni dia tak boleh nak baca sensor dekat exhaust. So dia menyala. Kita tengok ni, kita bila start pun dia masih menyala. So makna kata ada problem. Sebab apa? Masa enjin hidup pun dia masih menyala. So okay, cara kita nak ni dia, kita offkan switch. Kita kira 15 saat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Lepas tu kita terus on off switch 5 kali. Cepat-cepat 1, 2, 3, 4, 5. Okey, kita biarkan dia on. Dia akan padam. Dia akan menyala. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 1. 1, 2, 3. 1, 2. Okey, lepas tu dia ulang balik. Okey, kita dah baca kod dia tadi. Maksud dia 10 sama dengan 0, lepas tu 1, lepas tu 3, lepas tu 2. Lepas tu maksud dia kat sini oxygen sensor lah. Lepas tu kita try buka cuci dulu lah. Alright, kita buka dulu cover set, kita cuci. So untuk cuci oxygen sensor ni, kita pakai ni Aeropack throttle body carby and chalk cleaner. So yang ni pun boleh dapat kat DIY. Cover set kita buka belah kanan je, belah kanan sahaja, sebab auto sensor tu ada di sebelah kanan je. Okey, jom kita buka. Kita nak lagi best lah, dia kena test pakai multimeter lah. So tak ada multimeter, kita just buka cuci je lah. Memang tak ada. Kita guna ni lah, rotor body cleaner ni. We'll be right back.
biarkan dia dalam 15 minit ke setengah jam lah. Dia tenggelam lah. Dia basah duduk dalam tu. Mungkin ada carbon yang keras ke. One hour later. Okay, selepas sejam dah. Sejam dah kita celup dia sikit lagi. Kita tengok lah macam mana kondisi dia. So, dalam ni memang ada lagi sikit-sikit lah carbon dalam ni. Memang dia celup lah. Harap-harap jaya lah. Okay, kemudian kita pasang balik. Dari pagi, dari semalaman tak hidup. So berjaya lah. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Share lah video ni kalau siapa-siapa ada kawan yang mengalami auto sensor bermasalah menyala. So jangan lupa kongsikan kepada kawan anda. Okay, jumpa di next video. Assalamualaikum.